Assalamualaikum. Hai. Selamat kembali ke modul Algebra Jangan Gabra untuk sesi keempat soalan 18. Okey, ini soalan kita 12 U kuasa 2 V kuasa 2 darab UV bahagi 18 UV kuasa 2. Okey. Biasanya soalan yang melibatkan bahagi, saya suka letakkan dalam bentuk pecahan. Okey, macam mana bentuknya? Okey, 18 UV kuasa 2 kita letak di bahagian penyebut. Okey, sebelum kita permudahkan ungkapan ini, okey, kita kena selesaikan dahulu pada bahagian pengangka untuk mengelakkan kekeliruan. Okey, jadi kita darabkan dahulu, maka terhasillah pecahan 12 U kuasa 3 V kuasa 3 per 18 UV kuasa 2. Ha, bila dia dah satu sebutan di atas dan satu sebutan di bawah, senang untuk kita potong. Okey. Jadi kita tengok satu per satu, kita tengok nombor dahulu, 12 per 18. Ah, tekan je kalkulator, kita akan dapat okey, 2 per 3. Okey. Bila 12 per 18 boleh dipermudahkan, okay, saya suka potong dan tulis nilai yang baru. Dan untuk mengelakkan terlupa, kita boleh terus tulis di bawah 2 per 3. Jadi kalau kita tekan 12 per 18 dapat 2 per 3, terus tulis di bawah pun tak jadi masalah. Seterusnya kita tengok huruf U, okay, di atas ada kuasa 3, di bawah kuasa 1. Okey. Bila huruf ataupun pembeli ubah yang kita tak nampak kuasanya, maksudnya dia adalah kuasa 1. Okey, jadi kita potong 1 di bawah dan kita nak potong macam mana di atas ni? Adakah kita potong dengan huruf U sekali? Okey, betul. Tak, kita hanya potong kuasanya sahaja. Okey, kuasa 3 disebabkan di bawah tu kita buang 1. Okey, U ni hanya ada 1. Jadi di atas ni kita tolak 1. Maka kita akan dapat U kuasa 2. Okey, seterusnya huruf V di atas kuasa 3, di bawah kuasa 2. Cara untuk kita hapuskan pembeli ubah ini adalah kita tengok kuasa yang paling kecil. Okey, kuasa yang paling kecil berada di bawah ataupun di bahagian penyebut. Okey, jadi sini kita potong V kuasa 2. Kaedah yang sama, kuasa yang lebih tinggi tu kita hanya potong kuasanya sahaja. Okey, jadi 3 kita tolak 2, kita akan dapat kuasa 1. Okey, jangan lupa pantang larang jawapan matematik. Kalau kuasa 1, jangan tulis kuasa 1. Okey, kita hanya tulis hurufnya sahaja. Maka inilah jawapannya, 2U kuasa 2V per 3. Ataupun kita boleh tulis sebagai 2 per 3 U kuasa 2V. Semoga video ini memberi manfaat kepada anda semua. Terima kasih. Assalamualaikum. Bye.